Melayu, Sumatera dan juga Cina. Behind the rows of shop lots on your right is the Kampung Railway Mosque. This mosque was built in 1728 and it is one of the earliest mosques in Melaka. It is also one of the oldest mosques in Malaysia. In 1892, the basic structure of the mosque was renovated and reinforced with pillars. The architecture of the mosque features the combination influence from China and throughout the Malaya Basin. Melepasi bajet dapur umum di sebelah sungai, terdapat deretan rumah kedai yang telah diubah kuat supaya menghadap sungai bagi mencantikkan lagi pemandangan kawasan ini. Di sebelah kanan terdapat bangunan yang penuh dengan lukisan-lukisan Euro yang dilukis oleh pelajar-pelajar ITPA dengan kerjasama Kementerian Pelancongan Kesenian dan Budaya Malaysia. After the Kampung is a row of shop houses that have been remodeled to face the river, thus beautifying the riverscape. You can see on the buildings on the right, beautiful mural was painted by the local college students in collaboration with the Ministry of Tourism, Arts and Culture Malaysia. These murals portray the diversity of races and culture in Malaysia. Okay, rumah pink. Kita dah boleh nak ya. Apa tu? Selepas melepasi deretan rumah kedai, di sebelah kiri para pengunjung ialah Padang Biru. Padang Biru ialah titik pertemuan beberapa jalan seperti Lorong Pancebab, Jalan Laksmana, Jalan Bunga Raya, Jalan Bandar dan Kampung Jawa. Di tempat ini juga para pengunjung dapat melihat beberapa batang pokok kelapa. Dapat lagi. Which is on the left. Padang Biru is the middle points of several roads such as Jalan Hantuma, Jalan Laksmana, Jalan Bunga Raya, Jalan Bandar and Kampung Jawa. Selepas Padang Biru, terdapat deretan kedai-kedai yang telah diubah kuai menjadi kafe, pusat jualan benda hati serta internet kafe bagi kemudahan para pelanggan. Di sebelah kanan sungai terletaknya perkampungan masyarakat Baba dan Yun. Kedai-kedai di sini menjual pelbagai barangan benda hati dan barangan antik. Right beside Padang Biru, you will see a row of old buildings that have been converted into cafes, craft and souvenir shop, and even a cafe to the benefit of the tourists. To the right of the river is the Baba and Nuna village. Here you will find many shops selling various souvenir items and pleasant antiques. Di sebelah kiri sini berlokasi deretan kedai ialah kawasan Jam Besar. Kawasan ini adalah antara kawasan tarikan pelancong. Memandangkan di sini juga terletaknya bangunan merah. Para pengunjung boleh melawat hampir ke semua muzium-muzium yang terdapat di Melaka. Memandangkan kesemuanya berada di kawasan ini. On the left of the shop houses is the clock tower area. This is the major tourist attractions as the Dutch Stadhuis or Great Building is located here. Tourists will be able to cover almost all the museums in Melaka as they are all situated within this area. Ya, haruk. Melepas kawasan Jam Besar, Disiram. Beton Middleton yang merupakan sebahagian Banyak petak. Melaka yang dibina pada abad ke-16 dan bersebelahannya adalah sebuah gudang lama yang suatu ketika dahulu ialah tempat simpanan barang-barang yang diniadakan di jeti para mesuah.